Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Salatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-'aliyyil 'azim. قال الله تعالى في كتاب العزيز بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد. Yang bermaksud dan datanglah sakaratul maut dengan sebenar-benarnya. Itulah yang selalu kamu lari daripadanya. Sadaqallahul Azim, surah Qaf. Muslimat hadirin hadirat, ibu-ibu, bapak-bapak yang dirahmati Allah sekalian. Alhamdulillah, tamu ini marilah sama-sama kita memanjatkan kesyukuran Allah Subhanahu wa taala pada pagi yang penuh barakah ini, di tempat yang penuh barakah ini, sama-sama kita bertemu, dikumpulkan oleh Allah. Pagi ini adalah kehadiran tamu saya ke tempat tuan-tuan. Saya mana terlepas masjid dia tak datang lagi. Mudah-mudahan pertemuan ini, majlis ini diberkati, dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, insyaallah. Allahumma amin. Tuan-tuan yang dirahmati Allah, perkara yang pasti itu adalah dekat. Begitulah dengan kematian. Kematian merupakan suatu yang pasti. Justru ia adalah sangat dekat. Tapi malangnya ramai manusia terlupa hakikat ini. Kematian yang dekat dianggap masih jauh, lalu hiduplah menyeriki manusia dalam keadaan lalai, lega, seolah-olah dia tidak akan mati. Sedarkah kita bahawa setiap manusia telah bertunang dengan kematian? Lahir sahaja kita ke dunia ini, kita dijodohkan dengan mati. Cincin kematian dah ada pada jari masing-masing. Bertunang dengan manusia belum tentu berakhir dengan perkahwinan, belum tentu berakhir ke jenjang kelamin. Ramai mana orang bertunang dengan orang lain, nikah dengan orang lain. Bertunang dengan Tok Imam, nikah dengan Tok Bilal. Orang terjodoh. Namun bertunang dengan kematian pasti berlaku. Kerana janji Allah Subhanahu wa taala, kullu nafsin dha'iqatul maut. Setiap yang bernyawa pasti akan merasai mati. Nak tak nak akan tiba masanya. Allah Ta'ala berfirman dalam surah Al-Jumu'ah, Qul innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum
thumma turadduna ila alimil ghaibi wasyahadati fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Yang bermaksud katakanlah wahai Muhammad, sesungguhnya kematian yang selalu kamu lari daripadanya itu, maka sesungguhnya kematian itu pasti akan datang kepada kamu. Kemudian kamu akan dibawa kembali kepada Allah yang mengetahui ghaib dan yang nyata. Lalu Allah Ta'ala akan menceritakan kepada kamu dengan barang yang telah kamu kerjakan. Walaupun kita tidak tahu bila tarikh masa dan tempat berlakunya kematian kita, tetapi yang pasti hari ini, pagi ini, selangkah lagi kita mendekati detik yang sangat menakutkan itu. Semakin hari semakin dekat, semakin hari semakin hampir. Bila usia semakin meningkat, maknanya umur kita bukan semakin panjang tapi semakin pendek. Biasa orang sambut hari jadi, orang kata apa? Semoga panjang umur. Kata-kata ni tak tepat. Moga sampai hari jadi umur 70 tahun. Panjang umur apa? Sepatutnya selamat pendek umur. Ulama bahagikan umur kita ni 3 peringkat je. Yang pertama umur muda, tahun. Daripada lahir umur sampai umur 20, itu umur muda. Kata umur nak bergaya, umur nak enjoy. Arah kata Lisha Badri, bulan belum kelihatan, awal lagi, cerah lagi, muda lagi. Marilah sebuah buah dulu. Nanti dah nampak gelap malam baru balik. Itulah orang muda, awal lagi. Nampak lagi mati ni, nanti tua besok baru taubat. Inilah abang pegang sipir. Lupa mati ni dia tak kira umur, tak kira muda, tak kira sakit, tak kira sihat, tak kira kaya, tak kira miskin. Sudah ubahlah kami ambil dia dalam keadaan mengejuk, kata Allah. Ramai orang mati dalam keadaan mengejuk. Waliyahzubillah. Yang kedua, umur kematangan. 20-40. Hatta asyuddahu wa balagha sab'ina sana. Sehingga kemuncak kematangannya yang sampai umur 40 tahun. Di Quran sebut buka surah Ahqaf ayat 15. Kemuncak matang kita manusia di umur 40. Sebab tu ada orang kata kalau 40 tak sedar diri lagi, apa? Kemuncak mematang umur 40. Sebab lepas pada umur 40 je
akan menurun segala-galanya. Kesehatan menurun, akal pun jadi lemah, tubuh badan pun jadi lemah, rambut mula berubah, mata kelabu, gigi tercabut, muka mula berkedut. Ada semua turun. Yang tak turun dia hangang dia. Hangang ni tak nak turun, tak nak turun. Muda semacam umur 70 tapi berangan nak nikah seorang lagi, nak kecil mati tak main tinggi. Sulit jadi hari. Umur 40 ni kemuncak asyudah wa balagha sabaina. Umur 40, umur kemuncak. Sampai umur 40 je Allah Ta'ala ajar doa. Ingat tak doa? Bila masuk umur 40 kita diajar doa ni Allah Ta'ala. Doa kita tak pernah baca lagi, kita tak tahu lagi doa. Qala Rabbi awzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala shalihan tardahu wa aslih li fi dhurriyyati inni atubtu ilaika wa inni minal muslimin. Biasa baca doa ni, ajar-ajar ayah-ayah biasa baca doa. Kita baca lagi. Umur 60 tak baca, terlanjur 20 tahun dah. Allah Ta'ala suruh baca waktu umur 40. Masuk umur 40, minta kepada Allah Ta'ala, Rabbi awzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya. Tuhanku ilhamkanlah aku ni supaya bersyukur di atas nikmatmu yang dikurniakan ke atasku dan kedua aku. Yang pertama minta kita jadi orang yang bersyukur. 40 tahun dah hidup ni, tak tega nikmat Allah Ta'ala banyak. Wa an a'mala shalihan tardahu, dan supaya aku mengerjakan masalah yang engkau redainya, minta Allah Ta'ala jadikan kita ni buat amal soleh yang dia redha. Wa aslih li fi dzurriyyati, dan perbaikilah bagiku pada zuriat keturunan. Minta anak cucu kita ni jadi anak yang soleh-solehah. Yang akan memberi saham kebaikan kepada kita. Kita mati esok, nak semayang tak boleh dah, nak puasa tak boleh dah, nak amal soleh tak boleh dah. Yang bermanfaat waktu itu kesan amal baik itu. Wa naktubu ma qaddamu wa atharahum, dan kami tulis barang yang dahulu mereka kerjakan dan kesan-kesan mereka. Aku sedekah jariah, anak soleh, ilmu beri manfaat. Kesan waktu hidup kita buat amal, waktu mati kita meraih hasil. Inni tubtu ilaika wa inni minal muslimin, sungguhnya aku bertaubat kepadamu dan aku tergolong di kalangan orang Islam. Kita minta taubat kepada Allah, kita taubat kepada Allah atas dosa-dosa, dan kita pastikan perjalanan hidup kita ni duduk atas landasan Islam yang
sepenuhnya. Wala tamutunna illa wa antum muslimun. Dan jangan kamu mati malaikat kamu dalam keadaan benar-benar Islam. Ba'uluh 60 ini mereka akhir kehidupan. Muda, mata, habis. Masuk umur 40 je, masuk tadi. Rambut dah putih, mata dah berlaku, gigi dah tercabut, kulit dah kering, penyakit macam-macam dalam tubuh badan. Maknanya apa? Maknanya kita dah di penghujung. Peringkat ketika mau mati. Masuk umur 40 naik dah dia sampai 60 tu mau mati. Sebab itu umat Nabi kebanyakan kita umur baina sitti was sab'in, 60 70 je. Habis. Ni 60 merdeka apa bunyi pencet. 2 hari lagi aku merdeka. Oh yang kaki. Sedang. Umur 60 ni umur pencet, umur mati. Umur rapat dinding. Nah, waktu datang masjid cari dinding, cari tiang. Rupanya umur rapat dinding. Nah, 60-70 ni umur mati. Nabi SAW 63 tahun Sayyidina Bakar 60 lebih. Inilah umur kita di dunia ni. Maka di situ kita kena buat persiapan yang sebaik-baiknya untuk kita bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala dengan kesudahan husnul khatimah. Bayangkan detik kematian. Kata ulama, ziarahilah jenazah, lawatilah mayat, untuk mengingatkan kita kepada kematian. Ketika jenazah saudara mara kita, mak ayah kita, jiran tetangga kita terbujuk kaku. Cuba bayangkan itu adalah kita. Abu Darda radhiyallahu anhu pernah berkata, bila kamu terkenang kepada orang yang telah mati, maka anggaplah diri seperti mereka itu. Mana bila ingat orang mati, bila tengok mayat, bila ziarah jenazah, ingat kita duduk pada tempat dia. Sebab hari ini giliran dia, giliran kita pula. Hari ini kita mengira giliran orang. Giliran dia. Besok orang pula, giliran dia dah. Kita lah tu. Tunggu masa je. Akan tiba masanya kita sendiri akan memakai kain kafan yang berwarna putih sebagai ganti pakaian mahal cantik ketika hidup di dunia ini. Kalau kita duk bangga dengan pakaian-pakaian kita ni, pejabat baju kok, kenduri kendara baju batik, jogging pagi-pagi tracksuit yang mahal yang berjenama, sudah dah kesudahan kita ni dibalut dengan kain kafan je.
Wa kaffinu fiha mautakum. Dan kapanilah orang mati di kalangan kamu dengan kain kapan warna putih. Itulah pakaian terakhir kita di dunia ni. Imam Sufyan As-Sawri bila cukup umur 60 tahun, dia beli kain kapan untuk diri dia sendiri. Cukup umur 60, dia pergi kedai beli kain kapan. Lalu dia kata menjadi hak orang Islam bila masuk umur 60, dia kena ada kain kapan dia sendiri sebagai persiapan untuk dia balik menghadap Allah Ta'ala. Itu umur 70 sampai birthday beri kereta. Umur 70 bagus cucu beli kereta. Beli hadiah tak tahu apa satu, manfaat kepada datuk ni. Yang paling cantik sekali umur 70 sampai birthday ni beri kain kapan sebagai peringatan. Bahagia sikit masa lagi diri kita akan dijemput oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala balik menghadap dia. Umur 70 sampai birthday, selamat hari lahir, selamat hari lahir, selamat hari jadi. Untuk apa kita doakan perkara yang sudah selamat? Betul? Selamat hari jadi, selamat hari jadi. Dah selamat dah lahir ke dunia. Sampai umur 70 tahun dah. Sampai beranak pinak dapat cucu dah. Tak payah doa dah hari lahir tu. Yang nak didoakan sungguh hari balik. Betul tak? Rasa besar dah hari jadi tu, besar hari balik. Ayat terakhir tu dalam Quran ayat tu, khas sekali dalam Quran tu ayat. Firman Allah Subhanahu wa Ta'ala surah Al-Baqarah, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah summa tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Inilah akhir ayat yang dalam Quran. Bukan ayat al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakum al-Islam madina. Ayat ini dalam peristiwa Hajjatul Wada. Ayat akhir ini Al-Baqarah surat 88. Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. Berjaga-jagalah kamu yawman, satu hari. Hari apa? Turja'una fihi ila Allah. Kamu dibawa balik kepada Allah Ta'ala pada hari itu. Summa tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Kemudian tiap-tiap diri akan disempurnakan balasan di atas apa yang telah diusahakannya. Wa hum la yuzlamun, sedangkan mereka sedikit pun tidak dianiaya. Itu kata jangan doa selamat hari lahir, hari jadi, sebab tu memang dah selamat. Yang nak didoakan sungguh-sungguh hari balik. Hari mati itu kita nak doa, Allahumma khtimli bi husnil khatimah wa la takhtim alayya bi su'il khatimah.
wal amal khawatir, dan amalan berdasarkan yang akhir. Buat amal baik, akhlak sekali buat amal jahat, neraka. Buat amal jahat, tiba-tiba akhir sekali taubat, syurga. Ada hadis kita baca betapa amalan kita ni akhir itu yang menentukan final syurga atau neraka. Bayangkan aroma kampung baru yang terserok di sekeliling jenazah. Kita pergi ziarah mayat, barulah kita kampung barunya, daun bidaranya, seluruh tubuh mayat dipenuhi dengan kampung baru daun bidara. Sebab apa kampung baru daun bidara? Sebab itulah yang boleh menghindarkan bau hanyir mayat. Allahumma illa saudara kita yang syahid di bumi Palestin. Sangat menerujakan bila mana kita dengar saudara-saudara kita yang dibunuh, yang ditembak, yang syahid, dikatakan jasad-jasad mereka tak bau hanyir mayat, tak bau darah, hanyir darah tak bau, bukan sebenarnya bau hanyir sebelum bau. Benar sabda Nabi SAW, man qutila fi sabilillah illa ja'a ma min qatilin fi sabilillah illa ja'a yawmal qiyamati kahayatihi yawma qutila fid dunya al-lawnu lawdan wa rihul misk. Setiap orang yang terbunuh pada jalan Allah Subhanahu wa ta'ala, malaikat dia akan datang pada hari kiamat seperti keadaannya waktu dia dibunuh di dunia, belum orang dengan darah. Al-lawnu lawdan wa rihul misk. Darah tetap warna darah, tapi bau harum seperti kasturi. Sebab tu orang mati syahid ma'rakah tidak perlu dimandikan jenazah, tidak perlu dikafankan jenazah dia, tidak perlu dibasuh darah yang ada pada tubuh badan dan pakaian dia. Padahal darah tu najis mughallasah. Kalau orang mati biasa wajib, sebelum mandi mayat tu wajib dihilangkan najis-najis yang ada tubuh badan dia. Siapa yang mandi mayat sini? Mandi mayat ni apa yang kita buat yang pertama? Sabunkan dulu, basuh berok kecil dia, kalau dia accident bersihkan darah yang ada tubuh badan, sebab tu semua najis. Bila dah sabun dah bersih semua, baru dimandikan dengan mandi wajib jenazah ni. Ada orang mati syahid ma'rakah tak payah mandi, tak payah kafan, dah darah duduk tubuh, duduk pada pakaian tu, kebumikan dia keadaan begitu. Bahkan sembahyang tu tak wajib, tak wajib sembahyangkan jenazah orang mati syahid. Ke bumi dalam keadaan berdarah begitu, sebab dia akan bangkit hari kiamat kahayatihi yauma qutila fid dunya. Dia akan dibangkit hari kiamat seperti
keadaan waktu dia mati atas dunia, dibunuh atas dunia, belum orang dengan darah. Al-launu laun dam, darah dia tetap pada darah pada hari kiamat. Tak kena berdarah begitu. Belum darah dia pakai. Al-launu laun dam warrihu lil misk, namun bau dia bau bekas. Harus merebut. Ada orang mandi biasa ni, kita mandi sebut tadi basuh, konyol, bersih, mandi wajib si mati ni. Dan akhir sekali Nabi kata apa? Basuh dengan air kampu. Alhamdulillah sekali itu letak air kampu dalam bidara. Sebab dalam kampu baru dalam bidara, sebab dia boleh menghilangkan bawahannya mayat. Kenakanlah kita atas dunia hari ini. Sentiasa kita berwangi-wangian dengan minyak-minyak wangi yang mahal-mahal. Kita akan dipakai yang paling busuk. Kesudahan akhir kita akan dipakai seperti bangkai. Ramai orang atas dunia hari ini dia jaga tumadaknya. Hari-hari exercise, jogging, daya jaga makan. Sebab apa? Takut tubuh badan rosak, takut kena kencing manis, darah tinggi, kena gaul, kena jantung, kena kanser. Oh, takut. Jaga sungguh-sungguh. Tapi berapa hari kita jaga jasad kita ni sebab kesudahan kita mati. Tengok orang lain makan pun nak makan. Dia pula Allah sedihnya, duit banyak, makan sepinggang pun tak habis. Makan sepinggang pun tak habis. Tengok pada kereta besar tu sampai kedai kopi. Tengok kurang manis jangan. Tengok kurang manis. Sepatutnya kereta besar tu tengok dapat gula 3 sudu, besok mabuk. Baru pandu dengan duit banyak, rumah sewa banyak, kereta besar. Ni tengok kurang manis, tak minum kat rumah, mana kau orang. Jaga badan bukan main. Takut rosak, takut kena penyakit. Berapa lagi jaga badan ni? Kesudah kita mati. Bila kita mati, jasad kita ni tak ada harga, tak ada nilai. Akhir dimakan oleh ular, tinggal tulang belulang. Umar Abdul Aziz bila dia dilantik jadi khalifah, kukai tubuh badan dia. Tak sampai seminggu tubuh dia turun mendadak, sehingga orang bimbang tengok fizikal khalifah. Semakin hari semakin kurus, semakin hari semakin susuk tubuh badan dia. Orang berhenti rumah dia, tanya isteri dia Fatimah, apa berlaku khalifah kami? Kenapa setelah dilantik jadi khalifah tubuh dia kering? Lalu jawab Fatimah, wallahi bermula hari ini dibai'ah jadi khalifah hari Jumaat, bermula malam itu dia tak boleh tidur malam. Tak boleh tidur malam. Sebab apa? Memikirkan beratnya amanah yang dipertanggungjawabkan ke atas diri dia, yang akan disoalkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala satu persatu, yang menyebabkan tak boleh tidur malam. Orang tak tidur malam itu tak boleh tengok orang demam. Demam 3 hari 10 kilo turun badan. Tapi bila sihat balik 10 hari
Ibn Ziyad, ulama terkenal di zaman itu. Dia pergi pada Umar bin Aziz. Umar kata dia, aku nak lama ni. Aku nak kenal lama kita kawan apa? Dahulu kamu ni orang yang berisi tu. Rupanya saya Umar bin Aziz ni. Sebelum khalifah tubuh dia berisi dah. Dahulu kamu ni berbaju nipis, kain nipis yang melambangkan kebangsawan dan keluarga kamu. Dulu mu ni anak bangsawan, orang kaya, keluarga dia raja, teman-teman di kalangan anak-anak bangsawan. Sebab apa sekarang setelah kamu dilantik jadi khalifah, tubuh kamu menjadi sedemikian rupa? Menangis Umar dengan kata-kata Ibn Ziyad. Kemudian kata Umar Abdul Aziz radhiyallahu rahimahullah, wahai Ibn Ziyad, cuba kamu renung, kamu fikir 3 hari selepas kematianku. 3 hari aku mati, 3 hari jasadku berseladi di dalam tanah. Bagaimana kamu dapati aku waktu itu? Cuba mu fikir, mu bayang, 3 hari saja aku mati, bersemadi jasad di dalam tanah. Bagaimana kamu akan dapati aku waktu itu? Tidakkah aku ini sangat menjijikkan, sangat mengotorkan, daripada kaki sampai ke kepala penuh dengan ulat-ulat? Walaupun aku di dunia bergelar khalifah, orang yang paling ditakuti, digeruni, dihormati, disegani, Baitullah berada dalam genggaman tanganku. 3 hari mati je bersama ulat-ulat. Sabda Nabi SAW, lam yatal qabr yaum illa takallama, tidak berlalu 1 hari kepada kubur melainkan kubur berkata-kata, fayaqul qabr, lalu berkata kubur, ana baitu ghurba, ana baitu wahda, ana baitu turab, wa ana baitu dud. Maksudnya, akulah tidak berlalu 1 hari kepada kubur, melainkan kubur berkata-kata, lalu kata kubur, akulah rumah keasingan, akulah rumah keseorangan, akulah rumah dipenuhi tanah, dan akulah rumah bertemankan ulat-ulat. Nak mengingatkan kita, jaga-jaga, sikit masa lagi kita akan keseorangan. Tidak ada lagi keluarga bersama, anak bini bersama, teman-teman, jiran tetangga bersama, seorang-seorang kita. Wa laqad ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwala marrah wa taraktum ma khawwalnakum wara'a zuhurikum. Surah Al-An'am. Demi sungguhnya kamu telah datang kepada kami seorang-seorang, sebatang kara, sebagaimana kami ciptakan kali pertama datang ke dunia, waktu baby telanjang bola, kaki ayam, tidak bersunat, sebatang kara, samalah balik kepada Allah sebatang kara. Dan kamu tinggalkan di belakangmu di dunia apa-apa yang kami kurniakan kepada dunia, kena tinggal di sekitar itu. Akulah rumah keseorangan, keasingan, akulah rumah dipenuhi tanah, akulah rumah bertemankan ulat-ulat. Satu jasad manusia masuk ke dalam bumi yang dipenuhi dengan daging, dipenuhi dengan lemak, dipenuhi dengan bau yang sangat busuk, bersarang ulat-ulat. Contoh paling mudah, tengoklah binatang hak mati atas jalan. Anjing, kucing kena langgar, terbiar 3 hari di atas tanah, di atas jalan tu. Lepas 3 hari pergi doktor badan dia tengok apa berlaku. Bersarang ulat-ulat sehingga akhirnya tinggal ulat-ulat. Maknanya
hak mati atas muka bumi, ulat bumi kedua, sebab rezeki dia duduk atas bumi. Ini kamu jasad kita manusia disematikan ke dalam bumi yang merupakan rumah ulat-ulat. Bersyukurlah ulat kepada Allah Ta'ala, rezeki dia satu jasad manusia dimasukkan ke dalam bumi. Mudah-mudahan bermanfaat kepada kita semua. Cerita tak habis dari ini, tapi masa tidak mengizinkan. Ada panjang umur, insyaAllah kita akan bertemu di pertemuan akan datang. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad wa ala alihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna bima yanfa'una. Allahumma zidna 'ilman warzuqna fahma. Allahumma faqihna fid din wa'allimna at-ta'wil. Allahumma salli ikhwana al-muslimin wal-muslimin fi Falastin fi Gaza wa fi kulli makan ya rabbal alamin. Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adkhilna al-jannata ma'al abrar. Ya Sayyidul ya rabbil alamin sallallahu alaihi wasallam Muhammad wa ala alihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum warahmatullahi